Okay, so kita tengok titanium. Okay, yang ini untuk titanium item saya rasa tak ada masalah lah. Untuk titanium 2 plus, okay, Ti 2 plus. Okay, so kat sini kita tahu, jap. Ti 2 minus. Okay, sorry, sorry. So, Ti 2 minus bermaksud elektron lebih daripada proton. Dalam video saya sebut proton lebih daripada elektron sebab biasanya Ti titanium ni berada di transition metal, tak silap saya. Sekejap, kita tengok dia punya, sekejap eh. Sekejap eh. Kalau periodic table, titanium berada di, oh, di sini. Okey, tak apalah. Sekejap. Eh, titanium berada di transition metal ni. Ah, 22. So, biasanya kalau transition metal ni, dia bercharge positif. Itu yang saya pelik. Kenapa Ti 2 minus? Okey, tak apalah kalau dah soalan buat Ti 2 minus kan. Okey. So kalau Ti 2 minus. Eh, sekejap. Ya, ya. Dekat dalam buku latihan saya dia positif. Dia keluar positif pula. Tadi negatif saya punya. Okey, okey, okey. Problem dekat saya punya ni. Saya punya tab. Okey. So Ti 2 plus kat sini lah. Okay, so Ti 2 plus bermaksud proton lebih daripada elektron. So betul lah. Okay, so bermaksud elektron dia akan ada berapa? So dia release dia elektron kan, sebab tu dia positive charge. Okay, so elektron dia akan ada 20 sahaja. Okay. So kalau kita buat Ti, this is the Ti atoms. Okay. So kita nak remove elektron. Kita nak remove dua elektron. Okay. Kalau macam sebelum-sebelum ni, contohnya macam beryllium. So saya kalau beryllium, 1s2, 2s2. Kalau Be2 plus, dia akan buang pada valence elektron. Dua lah. Okay. So awak kena faham, dia akan buang pada shell yang paling luar. Okay, outermost shell. Sebab tu dia tinggal 1s2. Kalau macam sulfur, sulfur ada 16 asalnya. So, dia punya valence 3s2, 3p6 ada 6. So, nak cukup 8, dia kena accept lah. Sebab tu dia terima 2, dia akan jadi 3s2, 3p6. Itu kalau negatif. Okay, untuk titanium ni, kita tak akan buang pada 3d2. Kita akan buang pada 4s. Kenapa? Okay. This one adalah N is equals to 1. Okay, this one adalah N is equals to 2. And this one adalah N is equals to 3. And this one adalah N is equals to 4. Kita tahu bila nak remove elektron, okay, elektron ada 2 kat sini. Okay, dalam ni ada 2 juga untuk N is equals to 3. Kat sini ada 8 lah, kat sini ada 2. Okay. So kalau kita nak remove elektron, awak kena ingat remove elektron dia mesti comes from the outermost shell. Okay, kenapa outermost shell? Sebab, okay, nucleus ni dia ada daya tarikan dia. So kalau kita ambil inner shell maksudnya N is equals to 1, N is equals to 2, N is equals to 3 lah. Okay, so kalau dia ambil daripada N is equals to 3, which is nearer to the nucleus. So attraction dia masih kuat. So susah dia nak remove. Apa-apa pun keywords dia adalah kita nak remove elektron mesti daripada outermost shell. Okay. So walaupun 4s ni duduk dekat luar. Okay. Tapi bila kita sebut pasal energy, energy 4s ni sebenarnya dia lebih rendah daripada 3d. Kenapa macam tu? Okay. Sebab itu kita dapat daripada eksperimen. Okay, nilai yang kita dapat daripada eksperimen sebenarnya bila dah masuk kepada 2p6, 3s2, 3p6 kan? Bila nak masuk ke 3d sebenarnya tak jadi. Dia akan masuk ke 4s dulu. Ha, itu tak ada explanation sebenarnya sebab itu melalui eksperimen. Okay,
Energy of for S sebenarnya lebih tinggi dari, sorry, for S lebih rendah daripada 3D. Sebab tu kalau ikut Afbau, kita akan isi elektron pada 4S dulu baru 3D. Sebab Afbau kata kita kena isi elektron pada lower energy dulu baru higher. Okay? Itu ikut Afbau. Okay? Tapi bila kita nak keluarkan elektron, mesti keluar daripada outermost shell. Outermost shell maksudnya elektron paling luar lah. So yang ni 3S, 3P, 3D tu masih lagi shell nombor 3. N is equals to 3. So N is equals to 4, 4S lah yang outermost shell. So kita akan keluarkan elektron daripada 4S. Itu yang tinggal 3D2. Faham? So awak kena ingat kat sini, kalau nak isi electronic configuration, ikut Afbau. Afbau follows energy. Okay? 4S lebih rendah daripada 3D. Tapi bila kita sebut shell, of course lah shell nombor 4 lebih tinggi daripada shell nombor 3. Okay? So bila kita nak remove electron, mesti keluarkan electron daripada petala yang paling luar. Boleh? Faham tak faham? Faham. Okey ke kelas? Faham. Okey. Okey, ada juga yang PM saya. Madam, kan D ni ada dua sahaja. Kita kena lukis lima-lima ke? Yes, kita kena lukis lima-lima. Dan dua tu kita follow Hans rule lah macam ni. And tiga lagi yang tak ada elektron tu biarkan kosong. Awak tak boleh draw dua macam ni je. Sedangkan kita tahu orbital D, kita belajar dalam chapter 2 hari tu, 2.2 hari tu, orbital D mesti ada 5. So tak boleh lari daripada 5 tu. Sama juga kalau P tu. Awak tak boleh buat P tu saja. Okay, awak kata 3P. Salah ni. Okay, dia mesti letak 3 juga. Cuma satu orbital tu tidak diisi dengan apa-apa elektron. Faham? That is the way you draw the orbital diagram. Okay tak okay? Madam. Yes. Kenapa N equals to 2 dan 3 hanya ada 2 elektron sahaja? Kenapa? N equals to 2 dan 3 hanya ada 2 elektron sahaja. Takde lah. N is equals to 2, 6 tambah 2, 8. Okay. Kalau N is equals to 3, dia ada 3S2, 3P6, 3D10 kan? So, 2 tambah 6, 8 tambah 10, 18. So, bila N sama dengan 3, dia boleh isi dengan 18. Maksimum lah. Okay, madam. Okay? Okay ya? Okay, saya rasa macam saya tak boleh lagi lah nak masuk chapter 3 you all ni. Banyak sangat confusing ni. Okay, tak apa. Kita bincang dululah. Okay, practice 18. Write the electronic configuration for the following atoms or ion. Okay, so Na ada berapa? Na ada berapa? 11. Okay, Na ada 11. Okay, saya nak panggil nama. Saya nak panggil start daripada SK06. Uzma? Uzma ada? Uzma? Nur Uzma? Nur Ayuni? Ayuni? Nur Ayuni? Baik, semua tak ada ni. Kepakat memang pakat tak nak ni. Saya nak panggil Aulia. Nur Aulia. Nurul Hidayah. Saya, madam. Ni Nurul Hidayah ke? Ya, saya. Mana kawan-kawan awak yang lain ni? Tiba-tiba je mic rosak ke apa? Tak sure lah, madam. Okay, so sodium, apa electronic configuration awak? Saya buat 1S2,
2S2, 2P6 dengan 3S1. Okay, good. So, ada 3S1 lah kat sini. So, 2, 4, 10, 11. Okay, thank you Nurul Hidayah. Okay, yang kedua adalah Mg2+. Magnesium dia ada 12. Saya nak panggil plus 39 pula. Saya nak panggil Aimi Syahira. Ya, saya madam. Okay. Berapa awak dapat electronic configuration? 1S2. Okay. 2S2. Okay. 2P6. Lagi? Tu je. Tu je. Kenapa 2P6 je? Sebab dia ion, so ke 12 tu ke tolak. Okay, so asal dia ada 12, so maksudnya 12 tolak dengan 2 lah. So dia ada 10 elektron. So 2, 4, 10. Okay, good. N3-. N3- kita panggil kelas S28. Saya nak panggil Nur Aini Mardiah. Nur Aini Mardiah. Ya, madam. Okey. N7 kan? Tak silap saya. Okey. So, berapa electronic configuration yang awak dapat? 1S2. 1S2. 2S2. 2S2. 2P6. Macam mana awak dapat 1S2, 2S2, 2P6? 7 tu tambah dengan 3 elit tu. Okay, so 7 kena tambah dengan 3 lah sebab dia accept the electron negative charge kan. Okay, so dapat 10 elektron kat situ. Okay, good. Okay, so saya nak cerita berkenaan kalaulah awak kena jawab subjective question. Okay. So, bila awak nak tulis electronic configuration, awak mesti ada kepala kat depan. Okay? Contohnya dia minta Na sahaja kan? Awak terus je buat 1S2, 2S2, 2P6, 3S1, kosong markah. Okay, kenapa? Dia kena ada kepala dekat depan, ada proton number di bawah, kena ada macam ni. Baru dapat satu markah. Faham? Okey, ini adalah cara penulisan electronic configuration. Dia tak boleh terus direct tulis. Okey, sama juga dengan orbital diagram. Dia mesti Na11. Okey, kena buat 1s. Okey, 2s. Dia mesti ada kepala di hadapan. Dia tak boleh tiba-tiba muncul the orbital diagram tu. So, 1s2, 2s2 lah. Macam tu lah. Okay. 2p6, 2p ada 6. So macam ni. Okay. Ada student. Okay. Dia buat kesilapan. Dia buat kat sini kat bawah. 1s2, 2s2, 2p6. Yang ini pun kita tak terima. Okay. Sebab kalau yang ini kita ada kita ada orbital dan kita ada elektron. Kalau yang ni seolah-olah dia ada 4. Maksudnya 2 dah ada kat bawah, ada 2 lagi elektron kat atas. So sebab tu kita tak tulis. Kalau orbital diagram macam Na, kita akan buat okay, 1s. Dia orbital s. Pada orbital s ada 2 elektron. Maksudnya macam tu lah. Kita tak letak 1s2 kat sini. Okay ke? So awak check balik awak punya answer scheme eh. Kalau awak buat macam tu, tolong betulkan semula. Okay, so kita tengok praktis 19. Yang ni pun ramai juga yang bertanya saya semalam. Okay, so kita bincanglah. So dia kata given the set of quantum numbers for the highest energy electron in atom 1. So inilah dia punya set of quantum number. Write the electronic configuration of Y. Okay.
So saya nak start tanya dengan kelas SK06 dulu. Saya akan bawa awak kepada ni eh. Okey, so daripada orbital diagram ini, saya nak panggil Muhammad Aizuddin. Aizuddin ada? Ada, madam. Okey, daripada orbit set of quantum number ni, saya nak tahu apa orbital dia? Orbital 4s. Kenapa awak kata dia adalah orbital 4s? Sebab MN dia 1. Lepas Ah? tu N dia N dia 4. Okey, N dia 4. And then L dia 1. So, bila L dia 1 bermaksud Masuk dengan 4s. 4s. Sure. L 4p. Ah, dia adalah 4p. Okey, kalau 4s, L dia berapa Aizuddin? L dia boleh jadi negatif 1, Tak, kosong. L. Saya tak kata M. L dia. Ah, kalau 4S, L dia berapa? Oh, kosong. Ah, okey. Cukup je setakat tu. Kita tak perlu tengok M, kita tak perlu tengok S. Kita kena tengok N dan L sahaja setakat ni. Okey? So, okey. Thank you, Aizuddin. Okey, sekarang ni kita tahu highest energy kita adalah pada 4P. Okey, sekarang dia bagi hanya satu set of quantum number sahaja. So sebenarnya set of quantum number ni dia mewakili apa ya? Ha, siapa nak jawab? Mewakili electronic configuration. Okey, dia bukan electronic configuration, dia mewakili elektron. So kalau satu set quantum number bermaksud ada berapa elektron? Satu. Ada satu elektron sahaja. So sebenarnya 4P1 kat sini. Faham? Okey, katalah saya tambah lagi satu soalan dia. 4, 1, positif 1, positif half. Ada dua set of quantum number. Bermaksud highest number dia adalah 4P dan dia ada dua set quantum number, maka ada dua elektron. Dia akan jadi 5P2 lah kat sini. Sebab ada dua set. Maksudnya pada orbital P tu ada dua elektron. Tapi soalan ni, dia bagi hanya satu set quantum number sahaja. Maka ada satu elektron sahajalah highest energy dia. So, kita pun dia suruh write the electronic configuration. So, 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 3d. 4S, 4P, 4D and 4F. So kita buat macam ni kan? Okay. So kita start dengan 1S2 dululah. A, 1S2. Lepas 1S, 2S2. Lepas tu pergi kepada 2P6. Turun balik. 3S2. Kemudian naik kepada 3P6. Dah berapa dah? Okay, tak apa. 3S2, 3P6. Lepas tu turun kepada 4S2. Lepas 4S2 pergi kepada 3D pula. 3D, 10. Okey, sampai dah kita kepada 4P1. Inilah highest energy dia sebab dia kata highest energy dia sampai 4P1. So kita pun buatlah electronic configuration yang berakhir pada 4P1. Faham? Faham. Tapi penulisan ini tak diterima. Kenapa tak terima? Apa yang silap kat sini? Tak ada kepala. So dia mesti ada Y kat sini lah. Y. So total lah 2, 4, 10, 12, 18, 20, 30, 31. So dia ada 31 sebenarnya. Gallium ni. Okey ke tak okey? Untuk A. Okey ya? Okey. Ada yang tak faham? Okey. Tu kita tengok kepada, ya. Yeah. Maksudnya kalau quantum number tu dia bagi just satu je. So maksudnya dia ada satu je lah untuk elektron dia.
Ya, kalau saya kata saya bagi lagi dah 410 positif negatif half pula. Negatif half. Lepas tu saya bagi lagi 41 positif 1 positif half. So dia bagi 3 set of quantum number. So dia akan jadi 4 pi berapa kat sini? 4 pi berapa? 3. Ah, 4 pi 3 sebab dia bagi 3 set. Kan satu set ni mewakili satu elektron kan? Sebab kalau orbital P kan dia ada 6 set of quantum number. Sebab maksimum elektron dia 6 elektron. Ingat tak 2.2? Ya. So, since that dia bagi satu maka 4P1 je lah. Okay? Okay, faham itu. Okay, so tengok pada okay, tengok pada B, predict is the most stable ion of Y. Okay, so kita nak keluarkan elektron. Nak keluarkan elektron dia mesti daripada mana saya kata tadi? Dia mesti daripada outermost shell. So outer shell N is equals to berapa kat sini? 4. Okay, N is equals to 4. Kita ada 4P dan juga 4S. 2 tambah 1, 3. So bila dia keluarkan elektron maka dia akan jadi Y3 plus. Okay, macam mana saya tahu kena remove elektron? Okay, awak kena ingat kalau elektron pada valence elektron tu ada satu elektron, dua, tiga dan empat, dia tendency untuk remove and it becomes a positive charge ion. Kalau dia ada lima, enam dan tujuh valence elektron, dia tendency untuk attract the electron to itself. So it becomes a negative charge ion. Okay. So since that outer shell kat sini adalah 4s dan total dia ada 3. So 3 kat sini dia tendency untuk remove lah. Sebab itu saya dapat 3 plus. Faham? Faham tak faham? Amin. Okay. Kejap. Saya nak baiki. Ada saya tersalah. Yang mana CL saya buat ? Dekat example, madam. Dekat example ? Ni ke ? Bukan. Yang dekat example of bow tu, madam. Example of bow. Ni anomalous cases dah. So saya dah delete dah eh. Sekejap eh. Ni dah masuk kepada. Oh ni chapter 3 dah ni. Okey, tak apa tak apa. Sekejap eh. Yang kawan kita tanya tadi S28 kan? Okey ni. Nampak ke? Okey, saya ada buat example ni kan. Okey. So saya buat Cl17, saya pergi buat 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Salah eh? Tolong betulkan. Sepatutnya 17 tambah 1, 18 elektron. Saya dah buat dah 18. Tapi saya pergi buat 3s2, 3p5. Sepatutnya 3p6. Okay? So tolong betulkan. Boleh? Sorry, sorry yang ini. Faham tak? Faham. Faham. Okey. Sekejap. Okey. Kita pergi balik kepada ni. Okey. So kita tengok praktis 20 pula. Okey.
So practice 20, dia kata the valence electron of an element X has the orbital diagram of this one. So dia bagi 3s. Ada berapa elektron pada orbital 3s? Ada berapa elektron? Kelas, ada berapa elektron? Ada satu. Tu bermaksud dia adalah 3s1 kat sini sebenarnya. So dia kata write the set of four quantum number. Set of four quantum number tu yang mana? Yang N, L, M, S tu. Sama dengan apa, apa dan apa tu lah. To describe the electron in its orbital. Okay, tadi saya panggil kelas S06. Sekarang saya nak panggil S28 pula. Kabilan. Kabilan? Semalam. Awak semalam pergi mana? Tak ada. Semalam ada wifi problem. Okay. So, berapa dia punya set of quantum number? N dia berapa? N dia 3. L? L dia dapat kosong. Okay. M? M dia kosong. Kosong. S dia? S dia positif 1/2. Okay. Positif 1/2. Okay. So jawapan untuk A ni adalah NLMS dia adalah sama juga dengan 300 positif half sahaja. Okay. Andai kata saya ubah soalan ni. Okay. Saya ubah soalan ni. Saya ubah dengan saya tambah satu lagi elektron kat sini. So dia becomes 3S. Dia becomes 3S2 kan? Betul tak? So, kalau saya buat 3S2, adakah ini sahaja jawapan saya? Tak. Tak. Satu lagi yang negatif 1/2. So dia kena ada berapa set of quantum number? Dua set. Yes. Kalau ni saya akan ada dua set of quantum number. MS dia akan jadi 300 positif half dan satu lagi adalah negatif half. Dia akan jadi dua sebab ada dua elektron. So since that soalan ni ada satu sahaja, maka satu set of quantum number sahajalah. Dapat. Okay. So kita tengok yang B pula, sebab tu dia kat sini dia letak write the set of quantum number. Set of quantum number maksudnya dia kelirukan student. Sudah akan buat satu ke sudah akan buat dua? Tengoklah. Okay. So tengok B. What is the electronic configuration if this were the electron with the highest energy? So 3S1 ni adalah the highest energy. So saya nak panggil tadi S28. So kita panggil S39 pula. S39 lama tak panggil ni. Faiz Fahim. Faiz Fahim. Beda. Ya. Yeah. Faiz Fahim ada masalah lain. Okey, Gania Ikhwan. Madam. Ya. Yeah. Saya nak minta maaf sebab semalam saya tak sempat tengok video madam. Saya demam. Lepas kelas tu terus tidur. Dok dang tengok video. Oh, dok dang tengok video. Covid ke? Demam ni? Dok demam dah dok rok. Demam dok rok. Semalam awak mari dok kelas? Mari. Mari. Ya. Yeah. Okay. Next class saya panggil nama awak Daniel Ikhwan. Okay, madam. Okay, saya nak panggil Muhammad Faiz Fakullah lah. Ya, madam. Okay. So, berapa electronic configuration untuk X ni, Faiz? 1S kuasa 2. Okay, 1S2. 2S2. 2S2. 2P6. 2P6. 3S1. Okay.
So berapa total elektron yang kita ada? 11. Okay, so dia akan ada 11. So macam ni je lah electronic configuration untuk X. Dia mesti ada kepala dan dia mesti ada berapa total elektron dekat bottom of left hand side. Okay? Okay, good. Faiz Fakullah. So settle lah practice 20. Ada soalan setakat ini? Tak ada, Mido. Okay. So next. Mido. Yes. Yang tadi tak payah lukis dia diagram ke? Mana? Practice yang 20. Okay, B. Tak payah lukis yang tu ke yang petak tu? Oh, bila soalan kata electronic configuration, okay. Bila soalan kata electronic configuration, electronic configuration ada dua. Satu SPDF notation, satu lagi adalah orbital diagram. Okay, so kalau soalan dia tak mention apa-apa, awak boleh pilih sama ada SPDF ataupun orbital diagram. Tapi kita prefer SPDF notation lah sebab cepat. Kan? Tapi kalau orbital diagram, dia akan mention orbital diagram. Write the orbital diagram for the apa? Atoms at. Dia akan cakap lah. So yang tu awak kena draw lah yang benda ni. 1s, 2s, bla bla tu. Okay? Okay, madam. Thank you. So biasanya kalau electronic configuration, kita terus tulis dalam bentuk SPDF notation. Okay. Okay, so continue to practice question 21. Okay, explain how the Ahbar principle, Hans and Pauli, is used in the placement of electrons in the element X at ground state. So element X, dia bagi X adalah 8. So, apa electronic configuration dia ni? Saya nak panggil Uzma. Tak ada lagi ke Uzma ni? Ayuni? Tak ada juga? Sekejap. Ada berapa orang sekarang? Ada 71. Saya nak panggil Sakela. Ya, saya. Okay. Electronic configuration dia apa sekali? Satu S, satu S dua, itu, tu S two, itu, tu P four. Okay, so tu P four. Okay, so apa yang mengatakan Ahbau yang ini daripada electronic configuration ni? Ahbau mention apa yang awak faham? Sakila? Sakila? Sakila dah hilang. Okay, kita panggil Kasrina. Ikut Ahbau, elektron tu dia fill in dekat, ikut turutan dia fill in dekat 1s, 2s, atau 2p. Okay, so kalau ikut Ahbau, maksudnya pada Ahbau principle, kita tahu dia kata electrons added pada lowest energy first, baru followed dengan highest energy. So maksudnya electron is added from 1s, 2s and 2p. Macam tu lah, electron is added from 1s, 2s and 2p. Since that 1s orbital has lower energy than 2s, and 2s is lower energy than 2p lah. Okay, where the electron must be added in increasing energy. Macam itulah. Okay. Hans rule. Dari segi Hans rule, macam mana pula? Saya nak panggil
Tadi dah SK06, so kita panggil S28 pula. Muhammad Alif Haikal. Hansrul yang ni nak cerita pasal apa? Nak cerita pasal orbital mana? 1S ke 2S ke 2P? 2P. Okay, kenapa awak nak cerita pasal 2P? Sebab dia tak full, dia tak fully? Saya faham yang single ke pair tu. Okay, kenapa awak pilih 2P? Kenapa awak tak pilih 1S dan 2S? Sebab dia dah full. Dia dah full? Saya faham. Sebab 1S dia ada satu orbital sahaja. 2S dia ada satu orbital sahaja. Ni saya letak kat atas, salah eh. Patutnya saya letak kat bawah. So 2P ni dia ada tiga orbital. Tiga orbital ni adalah energi dia sama. Okay, ini adalah PX, ni PY, ni PZ. Dia sama energi dia. So bila sama energi, kita panggil dia sebagai degenerate energy ataupun energi yang sama. Okay, so electron is added. Apa dia Alif Haikal? Nak buat ayat macam mana madam? Yang awak faham lah. Electron is added singly first lah. Singly first before pairing up lah. So kalau kita nak isi 1 dulu, 2 dulu, 3. Kita kena isikan singular parallel dulu. Yang keempat tu baru kita pairing up. Yang mana kita tak bolehlah tulis macam ni 1, 2, 3, 4. Yang ni salah. Okay? Sebab kita follow Hans rule. Is added singly first before pairing up for degenerate orbital. Okay, that has the same energy lah. Degenerate energy, degenerate orbitals, boleh saja. Okay, Pauli. Pauli apa? Pauli exclusion principle. Okay. Pauli exclusion principle maksudnya, okay, saya nak panggil S39 pula. Nak panggil S39. 28, S39, Aishwarya? Aishwarya? Pauli? Apa yang awak faham tentang Pauli? Tak ada elektron yang ada same quantum number. Yes, okay. No two electrons. No two electrons can have the same set of quantum number. Itu sahajalah. Maksudnya satu elektron dia tak ada lah. Untuk orbital 1s dia tak akan ada 1, 2 tiba-tiba sama. Maksudnya yang ni upwards, yang ni upwards. Tak boleh dalam satu orbital. Dalam satu orbital dia mesti ada satu upwards, satu downwards. Dia tak boleh dua upwards, satu downwards. Sebab konsep of Pauli dia adalah satu set quantum number akan ada satu elektron. Okay? Boleh faham? Untuk A? Okay, untuk B, suggest an oxidation number. Oxidation number, a charge dia lah, stable ion of this element. So X8, so X8, kita kena tengok dia punya valence elektron dia. So valence elektron ada berapa kat sini? 4. Empat. Awak kena tengok bila P, dia mesti dua kan? Dia mesti awak cari dua. Itu valence elektron dia. So berapa total elektron pada valence elektron? 6. 6.
So bila 6 kita kena buat apa? Remove ke attract the electron? Attract. 6 kan? Attract electron lah. So dia akan jadi? Negatif. Attract berapa? 2 minus. So dia akan jadi X 2 minus. Untuk B, jawapan dia adalah X 2 minus lah. Okay. Tapi soalan dia kata suggest an oxidation number. So oxidation number dia adalah negative 2. Okay. Bagaimana cara nak menjawab dia? Bila soalan kata a stable ion, yes, ini jawapan dia. X 2 minus. Stable ion. Maksudnya ion tu lah. Bila dia kata oxidation number, number lah. Number tu adalah negative 2. Okay. So write it electronic configure. Yes. Yang X tu negatif tu apa tadi? X tu minus ni bila soalan minta stable ion. Contoh macam ni tadi. Predict the most stable ion. So jawapan dia adalah Y3 plus. Kalau saya tukar kepada predict the oxidation number. Oxidation number of Y. Of Y. So dia akan jadi positif 3. Faham? Dia bukan Y3 plus. Kalau macam ni, kalau dia minta stable ion of X, jawapan dia X 2 minus. Tapi soalan minta oxidation number. So jawapan dia negative 2. Bukan X 2 minus. Kalau awak jawab X 2 minus, dia akan jadi salah. Okay. So electronic configuration dia akan jadi X masih lagi 8. So 1S2, 2S2, 2P6. Okay, nak tahu berapa banyak valence ni, nanti kita belajar chapter 3 nanti. Okay? Okay. So, tengok Madam, praktis. Ya. Yeah. Kenapa kena pilih 2S dengan 2P? Okay, dia macam ni. Saya masuk chapter 3 sekejap lah. Sekejap. Ni. Okay, chapter 3 ni nak tentukan group. Ni saya dah buat notes dah. Saya dah buat video dah pun sebenarnya. Okay. So, awak kena tengok kalau dia block S. Okay, awak kena faham dulu. Kalau block S, dia adalah group 1 dan juga group 2. Tu block S. Kalau block P, dia group 13 hingga group 18. Okay, block D tak apa dulu. Tak payah faham lagi. Nanti saya bagi video baru awak fahamkan. Okay. So kat sini, kalau dia block S, dia lonely sahaja. Tapi kalau block P, dia mesti partner dengan S. Cukup jawab faham kat sini. Kalau block D, dia mesti partner dengan S. Okay. Contoh. Saya copy dia. Saya bawa dia ke sini. Okay, sekejap. Okay, so kalau kita nak tengok valence electron untuk elemen A lah katakan. Okay. Okay. So, awak nampak dia P kan? So, P tadi saya kata P dia mesti, kalau S dia sendiri. Kalau orbital P dia mesti partner dengan S. Partner with S. Kalau orbital D, dia mesti partner juga dengan S. So, kalau S dah memang sendiri je lah. Okay, sekarang orbital P kan? Dia mesti partner dengan S. Inilah. So, valence electron dia ada 8. Faham? So, valence electron dia adalah 3S2, 3P6. Okay, tengok elemen B. P juga. So P dia mesti partner dengan S. Partner tu mesti pada shell yang sama lah. 4-4 lah. So total dia ada 7. So dia sebenarnya ada 7 valence electron lah. So dia kena terima 1. So dia akan jadi B minus lah. Okay. Kalau macam C, dia ada S sahaja kan? So bila 4S, ni sahaja. Sebab dia sendiri. Dia tak ada partner dengan siapa-siapa.
So dia adalah 2. So bila ada 2, dia tendensi untuk buat apa? Remove ke attract? Remove. Remove. So dia become C2 plus lah. Okay, kalau elemen D. Elemen D dia susun salah. So kita kena tulis balik. Sebab tu bila soalan 2P6, 3S2, 3P6, dia sepatutnya 4S2, 3D3. Okay. So dia sebenarnya orbital D kan yang paling hujung. So orbital D dia mesti partner dengan S. Ini valence dia. Orbital D dia special sikit. Dia 3 dan 4. Kalau orbital lain dia mesti sama. 3. Okay. So total dia 5. 3 tambah 2, 5. So tendensi untuk sebab ni transition metal. Transition metal ni biasanya dia sentiasa positive charge lah. Okay. So sebenarnya D ni adalah D5 plus. Dia exception untuk transition metal. Okay, sebab dia block D. Okay, untuk elemen P. Elemen P ni pun sepatutnya 4S2, 3D, then 4P6 kan. Okay, saya buat balik. Elemen E, 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10, 4P6. P di hujung. So P dia mesti partner dengan S. So P ni partner dengan S. So ni lah. Ni dia punya valence. 6 tambah 2, 8. So dia ada 8 valence elektron lah sebenarnya. Faham? Macam mana nak tentukan valence elektron? Faham. So daripada valence elektron tu lah awak boleh tahu sama ada dia ada berapa. Tengok pula faktor ni. Ada berapa valence elektron. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7 attract. Hanya untuk S dan P sahaja. Orbital D, kalau hujung dia D, dia memang akan positif sahaja. Okay, sebab D tu adalah metal element. Metal tak boleh accept the electron. Okay. Oh, dah 9.50 dah. 22, practice 23 ada. Oh, ada 2 soalan lagi. Nak teruskan ke? Media nak tanya. Ya. Yeah. Maknanya kalau dia bagi SPDF notation tu banyak-banyak, kita kena susun dulu, kena tengok dulu eh. SPDF notation, ha? Kita kena, ya, kita kena tengok susunan dia betul ke tak. Baru kita decide. Jangan sebab soalan dia ikut suka dia je. Oh. Dia boleh tanya ikut suka dia. Macam soalan tadi kan? Ni. Kita tak boleh nak kata soalan dia salah sebab dia buat 3S2, 3P6, 3D10, 4. Kita tak boleh nak kata dia salah sebab dia adalah soalan. Kita ni yang kena betulkan ikut afbau. Maksudnya soalan orang orang yang buat soalan tu dia nak tengok student faham tak afbau principle. Yang mana elektron kena isi lowest energy dulu baru highest. Sebab tu kena berhati-hati. Chapter 2 ni awak tengok video saya, awak rasa macam faham kan? Tapi bila awak nak jawab, awak pening kan? Betul tak? Betul. Sebab tu dia kena berhati-hati. Once awak faham konsep, awak tak semestinya boleh jawab. Macam tu lah. Dia agak susah jugalah chapter 2 ni. Tapi kalau awak betul-betul faham konsep dia, memang senang. Okay, so saya rasa saya tak nak sambung dah kot practice 22. Practice 22 ni kita sambung hari Rabu minggu depan lah. Boleh? Boleh, Madam. Sebab hari Selasa minggu depan cuti. Hari Merdeka kan? So, hari Rabu lah baru kita jumpa. Okay, saya nak bagi tugasan sikit dekat awak. Awak boleh buka Google Classroom. Saya ada letak past year's question kat sini. Okay. Past year's question, question chapter 1. Instruction, ni. Saya ada letak ni, soalan. Tapi ni baru chapter 1. Awak boleh buatlah. Sekejap lagi saya akan masuk untuk chapter 2. Okay.
Dalam chapter 2, sekejap lagi saya akan masuk chapter 2. Sekejap eh. Dalam PDP SK ni. Nanti sekejap lagi saya reuse. Question chapter 2. Yang ni nanti saya akan bagi dekat awak lah. Okay. So ni adalah contoh soalan PSPM yang sebelum-sebelum ni. Okay. Awak bolehlah jawab. Soalan 1, soalan 2, ni 2.1. Ni 2.1, question 4. Awak boleh jawab soalan 4. Awak try jawab. Boleh tak chapter 2 ni? So saya tak bagi soalan dah lah. Awak jawab this one. So kalau ada problem, kita bincang hari Rabu minggu depan. Lepas tu baru saya masuk chapter 3. Okay? Okay. Tapi saya bagi juga video untuk 3.1 after this. Okay? And awak buat yang ini. Kita bincang soalan pasia ni hari Rabu minggu depan. 2 jam. Okay? Saya rasa untuk eksperimen 3 tu kita buat minggu 1 lagi. Baru kita buat eksperimen 3. So minggu depan tutorial straight lah 2 jam. Tapi saya akan bagi gap masa jugalah untuk awak rehat sekejap. Okay? Okay, any questions? Madam buat chapter 2 yang Madam akan release nantilah kan? Betul. Okay? Ada soalan? Ni ada 70 orang je. Nanti saya detect siapa yang tak ada ni. Okay, so kalau tak ada apa-apa, that's all for today. Thank you semua. Assalamualaikum. Thank you, madam. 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 Thank you, madam.